Hai semua, pernah tak dengar tasal logam yang meletup dalam air? Ha, hari ini kita akan jadi detektif kimia dan siasat satu misteri besar dalam jadual berkala. Kenapa logam dalam kumpulan satu atau logam alkali ini perangai dia reaktif semacam? Jom kita bongkar rahsia dia. Ya, betul. Logam yang boleh meletup bila kena air. Bunyi macam tak masuk akal kan? Tapi inilah persoalan utama yang akan kita rungkai sama-sama. Kita akan cari jawapannya satu persatu. Okey, ini peta siasatan kita. Mula-mula, kita kenal dulu suspek-suspek utama kita. Lepas tu, kita kaji corak kelakuan dorang bila menuruni kumpulan. Kemudian, kita tengok bukti paling kukuh tindak balas dengan air dan akhir sekali kita kumpul bukti-bukti sokongan yang lain. Dah sedia? Jom! Okey, kita mulakan siasatan kita. Bahagian pertama, jom kita kenal pasti dulu siapa sebenarnya geng-geng logam alkali ini. Ha, inilah barisan suspek kita. Litium, Natrium, Kalium, Rubidium, Cesium dan Francium. Mereka ni semua duduk dalam kumpulan satu jadual berkala dan mereka ni macam satu keluarga. Semua kongsi satu rahsia besar yang sama yang buatkan mereka ni sangat-sangat reaktif. Dan inilah dia clue paling penting dalam kes kita. Setiap satu atom ni cuma ada satu je elektron dekat petala paling luar dia. Kita panggil dia elektron valence. Tolong ingat benda ni sebab elektron yang seko ni lah punca segala drama. Dia ni macam tak sabar-sabar nak cabut lari dari atom dia. Yang menariknya kalau kita tengok sifat fizikal dorang ni pelik juga untuk logam. Diorang ni lembut sangat tau. Boleh potong pakai pisau je. Lepas tu diorang ni ringan. Ada yang boleh terapung atas air sebelum dia meletup lah. Tapi ya, diorang masih konduktor haba dan elektrik yang bagus. Cuma bukan sifat-sifat ni yang jadi punca utama kenapa diorang reaktif gila. Untuk tu, kita kena gali lagi dalam. Baik, sekarang kita masuk bab yang paling best. Kita nak tengok macam mana perangai diorang ni berubah bila kita bergerak dari atas ke bawah dalam kumpulan. Dekat sinilah rahsia kreatifan diorang akan terbongkar. Cuba perhatikan corak ni. Bila kita turun dari litium ke natrium dan ke kalium, saiz atom tu jadi makin besar, makin gemuk. Kenapa? Sebab setiap kali kita turun satu tingkat, atom tu akan tambah satu lagi lapisan atau petala elektron. Okey, saiz makin besar. So what? apa kena mengenainya dengan meletup dalam air ha ah, sinilah kaitan antara saiz dengan elektron yang nak cabut lari tadi tu jadi sangat-sangat penting okey cuba bayangkan nukleus atom tu macam satu magnet yang kuat untuk atom kecil macam litium elektron valence dia tu duduk dekat sangat dengan magnet nukleus jadi tarikan dia kuat susah sikit elektron tu nak terlepas tapi untuk atom besar macam kalium elektron valence dia tu duduk jauh kat luar sana dari jarak sejauh tu, daya tarikan magnet nukleus tu jadi lemah gila. Jadi, senang sangat-sangat elektron tu nak didermakan atau cabut lari. Inilah kuncinya. Jadi inilah dia rumusan utamanya. Kereaktifan logam-logam alkali ni semuanya bergantung pada betapa senangnya dia nak lepaskan satu-satunya elektron valence dia tu. Lagi besar atom, lagi lemah tarikan, lagi senang elektron nak terlepas. Dan hasilnya, logam tu jadi makin reaktif. Simple kan? Teori kita dah ada. Sekarang, masa untuk tengok bukti depan mata. Kita akan saksikan sendiri macam mana teori kereaktifan ni betul-betul terjadi dalam dunia nyata melalui tindak balas dengan air. Okey, secara asasnya, bila mana-mana logam ni jumpa air, dia akan hasilkan dua benda. Satu, larutan alkali dan dua, gas hidrogen. Gas hidrogen ni lah pelaku yang boleh terbakar dan kadang-kadang hasilkan bunyi pop atau letupan kecil tu. Ha, dan inilah dia bukti yang kita cari. Tengok jadual ni. Litium yang paling atas dia relax je, bergerak perlahan atas air. Natrium pula yang kat tengah tu dah mula laju, bergerak sana sini macam tak tentu arah. Tapi kalium yang kat bawah tu, fuh, reaksinya memang ganas. Dia bergerak laju gila sampai haba yang terhasil tu bakar gas hidrogen dan keluarlah nyalaan warna ungu yang cantik tu. Jelas kan? Makin ke bawah, makin mengamuk. Siasatan kita dah hampir ke penghujungnya. Jom kita kumpul sikit lagi bukti sokongan. Kita tengok sekejap macam mana diorang ni bertindak balas dengan unsur lain pula. Kalau kita bakar diorang dalam oksigen pun sama, diorang akan bertindak balas dengan cergas hasilkan serbuk putih yang kita panggil oksida logam. Yang bestnya, tindak balas ni ada bunga api dia sendiri. Natrium akan terbakar dengan nyalaan kuning yang terang, manakala kalium pula bagi nyalaan warna ungu lembut. Cantik, dengan halogen macam gas klorin pun sama tindak balas dia sangat pantas tapi yang paling mind blowing sekali cuba fikir logam natrium yang reaktif gila campur dengan gas klorin yang beracun dan apa yang kita dapat kita dapat natrium klorida iaitu garam makan yang kita guna hari-hari hebat kan kimia ni jadi setelah kita kumpul dan teliti semua bukti kes ditutup misteri dah pun terungkai puncanya satu elektron valence yang tak sabar-sabar nak didermakan. Dan bila kita menuruni kumpulan, saiz atom yang makin besar menjadikan proses menderma elektron tu makin mudah. Hasilnya, logam tu pun jadi semakin reaktif. Ha, tapi sebelum kita bersurai, saya nak tinggalkan satu soalan untuk anda fikirkan. Kalau kumpulan satu ni reaktif sebab terdesak nak buang satu elektron, cuba bayangkan kumpulan 17, si halogen tu, yang sama terdesaknya nak terima satu elektron. Agak-agak apa cerita orang pula ya? Hmm, itu mungkin misteri untuk siasatan kita yang seterusnya. Terima kasih semua.